Baik, aku jalan dulu. Ah, dia dah jalan. Ah, lama kita tak cloud, guys. So hari ni baru kita dapat, kita pergi angkat bubu. Dua minggu tak angkat. Sebab minggu lepas angin kuat. So kita tunda ke minggu ni. Allahuakbar. Allah. Penat. Lama tak bersukan ni. Gym pun tak pergi. So mengah sikit lah. Rezeki yang melimpah ruah hari ni. Lau-lau. Muka Kuala Kemamang, guys. Muka Kuala Kemamang. KSB. Tengok-tengok klik. Sunday. Alahai. Ada. Oh ya. Tumpang bot Ahad. Tempatnya bot kita ada dekat Dungong ni. Hari 30 hari bulan ni baru ambil daripada Dungong baru balik ke Kemaman. Ada gelombang sikit. Nampak macam tenang tapi ada gelombang sikit. KSB. Alhamdulillah rezeki banyak ni. Oh. Terbaik. Kat luar tu banyak dah lalu tu. Masuk dia takut dah ni. Aku kapu. Oh. Kapu kacau. Bau kau. Banyak pula telur dia tu. Tu buang telur dia tu. Tu telur dia. Tu ikan tu dia. Oh ni, telur you. Telur dia. Pecah dah telur lagi. Telur you. Cita you cicap lah. You bodoh. Itulah telur dia. Okay. Oh. Okay. Tu. Oh, bonus lipah sergi. Bonus lipah. Mana lipah? Aduh. Itu ikan dah tombok. Tombok itu tombok. Oh ni ha. Oh sini lipah. Oh. Aduh. Banyak. Sampai tak nampak lipah kena timbuk ikan. Masya-Allah, alhamdulillah. Rezeki. Alhamdulillah. Tak jadi. Okey, bambu syak atau you bodoh kita tak ambil. Kita lepas balik. Orang kampung menjaga ekosistem. Nak jual pun murah, sia sekilo. Ha tu apa tu Toshiba kan? Ha Toshiba. Ha tak ada dah. Apa lagi tadi ikan apa tu? Oh. Butterfly. Bye. Alright. So inilah hasil untuk bubu. Berapa bulan bang? Berapa minggu tak angkat? 4 minggu dah. 4 minggu, sebulan tak angkat. Bulanlah. Sebabnya masa first pergi tu beliau cakap ada 2 ekor jari ikan. So tinggal dulu. Ni baru angkat. Alhamdulillah. Oh, saya hidangan guys, saya hidangan. Ekor. Itu ekor je. Ekor je. Saya ni kau ah.
Oh, ni 1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3 saya sama. Waktu saya kau saya lain. Oh. Ah, ni tanda baik. Lau pok ya, lau pok ya malam ni. Tengok biru. Allah, bila penuh dah. Penuh tong, penuh tong. Ayah isi air, isi air ni. Allah. Tak bau oi sama baru si. Baru. Air batu ni tu macam cair tadi. Allah akbar ya Allah, rezeki ya. Oh, 2 kilo, 2 kilo, 3 kilo. Kojek. Okay. Oh, terbaik. Sadaqallah lazim. Siapa? Telah. Telah. Dah, ingatkan Mega. Bukan Mega. Tu apa tu? Merah kan? Tanda. Tanda lah ilah, tanda merah. Ada tengok dalam air macam tanda ikan Mega. Bolehlah bubu kedua. Tak berapa nak banyak. Tapi bolehlah. Sebab tengok dia ada seko opso ni. Oh ni. So ambil juga. Asing apa ya? Alhamdulillah rezeki. Alhamdulillah bubuh ketiga. Ada tanda ibodoh, kitang, ui bosor boleh. Bayan 2 ekor. Lepas tu sana caci 2 ekor kau. Unta. Kitang sosor. Sosor boleh. Dekih kecil-kecil. Lama dah tu hari ni tengok ada dah. Bagus dah bang. Cicok sos tai. So, apa tu? Bayan tu? Tahu dia. Alhamdulillah, walaupun tak banyak. 2 bulan tinggal. Sebab kata tuan owner. Tuan owner bubuh. 2 bulan. Tinggal pi hasil crank. Ikan bawa banyak tapi tu lah. Dia tak siap masuk. Nampak ke mana? Okay guys. Okay, alhamdulillah. Hari ini dapat angkat 3 biji pokok. Lagi sedikit tak jumpa. Lepas tu tempat lain tak sempat angkat. Ada lagi, ada 3. Maknanya ada 7 lagi tak angkat. Tak sempat sebabnya air keruh. Tengah hari tadi air dah surut. So, angkat mana sempat je lah. Lepas tu sempat lah pergi main. Pergi main, tujuh pula ikan bersobah. Aduh, rezeki. Untuk main lain. Alhamdulillah dah selamat sampai jeti. Buaya tengah membasuh. Santi pun tengah membasuh. Rezeki sangat sangat banyak. Ni yang tinggal untuk buat lauk lah. Yang selebihnya sudah dijual. Alhamdulillah. Kali ni tak boleh nak buat trik lah. Tak boleh nak buat trik apa nama? Macam video yang viral sebelum ni. Buat apa? Konon-konon buat makan nasi. Merah. Ada seekor terlepas. Putuh bersobah. Main line putuh. Lepas tu seekor lagi.
gerombelang kak lepas. Alhamdulillah rezeki banyak juga lah, walaupun tu je butir bubu tak jumpa.